Assalamualaikum, nama saya Nur Syahira binti Damsing, nombor metrik 111861. Topik yang akan kami bentangkan ialah mengenai rasuah. Secara umumnya, rasuah merujuk kepada perbuatan yang menyalahi integriti dan etika dalam melaksanakan tanggungjawab. Dalam konteks ini, penerimaan atau pemberian suapan atau rasuah bertujuan supaya seseorang itu melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasminya. Ini bermaksud suapan digunakan sebagai pengaruh untuk mendapatkan kelebihan, melanggar amanah serta menjejaskan keadilan dalam urusan rasmi. Baik, saya teruskan dengan pembentang yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurashika Pintar Bulgani, nombor magic 111683. Saya akan teruskan pembentangan ini mengenai jenis-jenis rasuah di Malaysia yang sering berlaku dalam kalangan masyarakat. Okey, jenis rasuah yang pertama adalah meminta atau menerima rasuah. Ini berlaku apabila seseorang menggunakan kedudukannya untuk meminta suapan ataupun menerima pemberian sebagai balasan untuk melakukan sesuatu. Okey, jenis rasuah yang kedua pula ialah menawar ataupun memberi rasuah. Ini merujuk kepada perbuatan menawarkan atau memberi sesuatu nilai kepada pihak lain untuk mendapatkan kelebihan tertentu secara tidak sah. Yang ketiga pula adalah mengemukakan tuntutan palsu. Jenis rasuah ini berlaku apabila individu membuat tuntutan kewangan yang tidak benar, contohnya tuntutan perjalanan atau kerja lebih masa yang tidak dilakukan. Yang terakhir pula adalah salah guna kuasa atau kedudukan di mana perkara ini berlaku apabila seseorang menggunakan jawatannya ataupun kuasanya yang diberikan untuk mendapatkan keuntungan pribadi bagi diri sendiri, keluarga ataupun rakan-rakan. Itu sahaja daripada saya. Saya akan serahkan pembentangan ini kepada pembentang yang seterusnya. Terima kasih kepada saudari Rashika, Saya Nur Islah binti Jalaluddin, nombor matrik 111624. Baiklah, seterusnya kita akan mengetahui apa itu bentuk-bentuk rasuah. Menurut akta SPRM 2009, bentuk-bentuk rasuah yang pertama ialah wang. Yang mana wang ini merupakan bentuk yang paling biasa dalam jenayah rasuah seperti pemberian atau penerimaan jumlah wang untuk mempengaruhi sesuatu keputusan. Seterusnya hadiah, iaitu pemberian hadiah yang berilai tinggi seperti barangan mewah dan sebagainya dengan niat untuk mempengaruhi tindakan seseorang. Bentuk-bentuk rasuah lain ialah jawatan iaitu penawaran pangkat, kenaikan jawatan atau peluang tertentu sebagai balasan. Selain itu perkhidmatan iaitu penyediaan perkhidmatan percuma kepada sesuatu pihak sebagai suapan. Kemudian bonus iaitu memberikan ganjaran tambahan untuk mendapatkan kelebihan tertentu. Dan yang terakhir ialah pinjaman yaitu dengan menawarkan pinjaman tanpa faedah atau syarat khas sebagai bentuk suapan. Jadi, itulah bentuk-bentuk rasuah yang perlu kita ketahui agar terhindar daripada jenayah rasuah. Sekian daripada saya. Saya serahkan pembentangan ini kepada pembentang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama ya, saya Syahir Afrizan Binti Sah 112510 Dan insyaAllah pada hari ini Saya akan menceritakan tentang penyalahgunaan kuasa yang berlaku di negara jiran kita Iaitu negara Indonesia Iaitu yang berlaku oleh Presiden Suharto itu sendiri Presiden suatu melakukan jenayah rasuah dengan menggunakan penyalahgunaan kuasa iaitu pegawai badan awam menggunakan kedudukannya dalam membuat keputusan atau mengambil apa-apa tindakan berhubung dengan sesuatu perkara di di mana dia dan saudaranya atau saudara kabinetnya atau sekutunya mempunyai kepentingan diri mereka sendiri dan ini berlaku dan ia adalah suatu jenayah yang besar yang berlaku di Indonesia sekian Bismillahirrahmanirrahim Saya adalah Nabi Muhammad Syafiq Anas Nombor metrik 107829 Dapatan menyatakan Presiden Soeharto, Presiden Indonesia Menyalahgunakan gunakan kuasanya sepanjang 32 tahun pemerintahannya Beliau telah menyelewin duit dan mengumpul kekayaan peribadi Keluarganya juga telah dilaporkan menerima saham kira-kira 1,251 syarikat domestik yang menguntungkan. Jadi, jika kita bawa kes ini ke negara kita, negara Malaysia, akta yang digunakan pakai adalah akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009, Akta 694 SKR. Mengatur rasuah dan penyalahgunaan kuasa oleh pegawai awam, ada tiga section yang digunakan pakai. Yang pertama, section 16 pegawai awam menerima, menerima rasuah. Yang kedua, section 13, memberi rasuah ketiga, Section 23, penggunaan kuasa untuk keuntungan diri. Hukuman yang diberikan kepada pelaku rasuah ini adalah penjara hingga 20 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali nilai rasuah atau RM10,000 mana lebih tinggi. Assalamualaikum, saya Muhammad Haziq bin Muhammad Husnul Zain nombor pelajar 111105 Hari ini saya akan menerangkan tentang kesan rasuah terhadap individu. Pertama sekali, individu yang terlibat dengan rasuah akan dipandang hina oleh masyarakat kerana perbuatan rasuah dianggap tidak bermoral dan menjatuhkan maruah diri. Apabila seseorang hilang maruah, hubungan sosialnya juga akan terjejas. Seterusnya, rasuah menyebabkan seorang hilang kepercayaan daripada orang sekeliling rakan sekerja majikan dan masyarakat tidak lagi yakin dengan integriti integriti individu tersebut Hilangnya kepercayaan ini memberi kesan besar terhadap reputasi dan peranan mereka dalam masyarakat. Selain itu, individu yang melakukan rasuah beresiko kehilangan pekerjaan. Ini terjadi apabila kesalahan tersebut menyalahi undang-undang serta etika pekerjaan. Apabila integriti tercemar, majikan tidak lagi melihat individu tersebut sebagai seorang yang bertanggungjawab dan jujur. Rasuah juga membawa kepada tekanan mental dan emosi kerana individu yang terlibat mungkin berasa bersalah dan bimbang tentang hukuman yang akan dialaminya. Hal ini menjejaskan kesejahteraan diri dan keluarga mereka akhir sekali masa depan individu itu turut musnah peluang kejayaan menjadi terhad kerana rekod rasuah mereka sesekali seseorang yang terlibat dengan rasuah kesannya sangatlah panjang Baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada rakan pembentang saya yang telah membentangkan berkenaan dengan kesan rasuah terhadap individu. Seterusnya, saya Nur Zulaikah binti report nombor metrik 111751, saya akan membentangkan kesan rasuah terhadap organisasi. Baiklah, seperti mana yang kita ketahui, rasuah bukan sahaja memberi kesan negatif kepada individu yang terlibat, malah impaknya juga dapat dirasai secara meluas oleh organisasi itu sendiri. Amalan tidak bermoral ini mampu menjejaskan operasi, reputasi dan juga keberlangsungan sebuah institusi serta menimbulkan masalah dalaman yang serius. Baiklah, kesan rasuah terhadap organisasi sebenarnya sangat besar dan boleh menjejaskan keseluruhan operasi sesebuah institusi. Apabila amalan rasuah berlaku dalam organisasi, Perkara pertama yang terjejas ialah kepercayaan pelanggan dan juga masyarakat. Di mana pelanggan akan mula meragui ketelusan urus niaga dan mereka mungkin memilih untuk beralih kepada organisasi lain yang lebih dipercayai. Kepercayaan yang hilang ini amat sukar untuk dipulihkan dan boleh menjatuhkan imej organisasi dalam jangka masa yang panjang. Selain itu, Rasuah dalam organisasi juga akan mencetuskan suasana kerja yang tidak sihat di mana pekerja yang baik dan juga jujur akan merasa terpinggir apabila melihat rakan sekerja yang mengamalkan rasuah mendapat ganjaran atau keistimewaan tanpa layak. Ini akan menyebabkan moral dan juga motivasi pekerja merosot dan menurunkan produktiviti dan mewujudkan konflik dalaman. Seterusnya, Rasuah juga memberi kesan kepada pengurusan kewangan organisasi di mana wang atau aset yang sepatutnya digunakan untuk perkembangan syarikat telah diselewengkan menyebabkan organisasi mengalami kerugian kelewatan projek dan kestabilan ekonomi dalam jangka masa yang panjang organisasi juga boleh berdepan dengan kegagalan operasi kehilangan sumber dan akhirnya terpaksa menutup perniagaan. Lebih-lebih membimbangkan lagi organisasi yang terlibat dengan rasuah berisiko tinggi untuk dikenakan dengan tindakan undang-undang, siasatan audit, kehilangan lesen perniagaan serta kerosakan reputasi yang sangat sukar untuk dipulihkan. Semua ini menunjukkan bahawa rasuah bukan sahaja merosakkan individu yang melakukan kesalahan tetapi boleh mengacaukan keseluruhan struktur organisasi dari dalam. Seterusnya, kesemua ini menunjukkan bahawa rasuah bukan sahaja menjejaskan individu dan organisasi, malah ia boleh menghancurkan struktur dalaman sesebuah institusi. Oleh itu, amat penting bagi setiap organisasi untuk menegakkan integriti dan juga ketelusan dalam semua urusan mereka. Baiklah, seterusnya untuk melihat kesan rasuah dari sudut yang lebih luas iaitu kepada negara, saya persilakan rakan saya untuk membentangkan bagaimana amalan rasuah boleh memberi kesan terhadap pembangunan ekonomi dan juga kestabilan negara. Sekian, terima kasih. Berdasarkan kesan rasuah terhadap individu, organisasi dan negara, rakan saya telah menerangkan kesan rasuah terhadap individu dan organisasi. Oleh itu, saya akan menerangkan pula tentang kesan rasuah terhadap negara. Rasuah memberi kesan besar kepada negara apabila keputusan kerajaan tidak lagi dibuat secara adil dan berintegriti sebaliknya lebih mengutamakan kepentingan pihak tertentu. Selain itu, jurang antara golongan kaya dan rakyat biasa semakin melebar sekaligus menjejaskan kepercayaan rakyat terhadap institusi negara. Jadi, katakan tidak kepada rasuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur binti Abdul Hamid. Nombor metrik 111608. Hari ini saya akan membentangkan tentang carangan dan langkah penjagaan rasuah berasaskan nilai integriti. Cadangan dan langkah ini terbahagi kepada tiga, iaitu dari segi individu, organisasi dan negara. Terlebih dahulu, saya akan terangkan dari segi individu. Pada peringkat individu, langkah pencegahan rasuah boleh dilakukan dengan memupuk nilai integriti dari dalam diri sejak awal. Ini bermaksud seseorang akan sentiasa mengamalkan sifat jujur, amanah dan tidak menyalahkan kedudukan walaupun dalam perkara kecil. Dengan ini, individu akan lebih berhati-hati dalam membuat keputusan dan melibatkan tanggungjawab. Individu juga digalakkan untuk meningkatkan kesedaran diri tentang keserahsuah rasuah kerana rasuah boleh menjatuhkan meruah, merosakkan kerjaya dan memberi kesan kepada masyarakat. Sekiranya menjauhi rasuah, mereka akan lebih berdisiplin dan bertanggungjawab. Secara keseluruhannya, apabila setiap individu berpegang kepada nilai integriti dan berani menolak rasuah, ia akan menjadi langkah paling awal dan paling kuat untuk mencegah gejala rasuah daripada terus berlaku. Itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Saya serahkan pembentangan ini kepada pembentang yang seterusnya. Nama saya Nur Izzati Ashifa binti Rizwan. Saya akan meneruskan pembentangan berkaitan dengan cadangan langkah pencegahan berdasarkan nilai integriti. Tadi rakan saya sudah menerangkan langkah di bahagian individu dan seterusnya. Sekarang saya akan menerangkan langkah kepada organisasi. Baiklah yang pertama mengambil tindakan proaktif dengan memiliki kaki tangan yang berintegriti. Organisasi mesti, mesti mestilah memastikan proses pengambilan dan kenaikan pangkat kaki tangan adalah terus terus dan berasaskan merit. Ini termasuklah menjalankan pemeriksaan latar belakang yang ketat untuk memastikan hanya individu yang mempunyai rekod dan nilai integriti yang tinggi dilantik ke jawatan-jawatan penting. Tujuannya adalah untuk mewujudkan persekitaran kerja di mana integriti diutamakan seterusnya mengurangkan peluang rasuah berlaku. Selain itu, menganjurkan kempen kese kesedaran anti rasuah. Organi organisasi perlu kerap mengadakan program latihan, seminar atau kempen untuk mendidik semua kakitangan mengenai bahaya rasuah jenis-jenisnya dan kesan negatifnya terhadap organisasi dan negara. Ini juga bertujuan untuk memastikan semua pekerja mengetahui dan memahami kod etika dan prosedur operasi standar iaitu SOP anti rasuah yang ditetapkan oleh syarikat. Kesedaran yang tinggi dapat memupuk budaya part toleransi terhadap rasuah. Itu sahaja dari saya beralih kepada langkah yang terakhir yang akan dibentangkan oleh pembentang seterusnya. Ya, baiklah, saya akan menerangkan pula cara langkah pencegahan yang terakhir iaitu dari aspek negara. Bagi negara, langkah pencegahan rasuah berdasarkan nilai integriti ialah memperkasakan undang-undang terhadap rasuah. Undang-undang perlu dikuatkuasakan secara tegas dan adil tanpa pilih kasih supaya rasuah dapat dibendung serta integriti negara dapat dipelihara. Sebagai penutup, slogan bagi kumpulan kami ialah integriti dijunjung, rasuah dibendung. Akhir kata, pihak kumpulan kami ingin merakamkan setinggi-tinggi perhargaan dan terima kasih kepada pencara serta semua yang sudi mendengar pembentangan poster kami. Sekian, terima kasih.